Kitabul Li'an. Dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan dari Ibn Syihab bahawa Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi memberitahunya, sesungguhnya Uwaimir Al-Ajlani telah pergi ataupun telah datang kepada Asim bin Adi Al-Ansari. Dia berkata kepadanya, bagaimana Asim, kalau seseorang mendapati bersama istrinya ada seseorang yang lain, yakni ada lelaki yang lain, adakah dia akan membunuhnya? Nanti mereka akan membunuhnya pula, atau bagaimana harus dilakukannya? Tanyalah untuk aku tentang perkara ini, wahai Asim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engkau tanyalah Rasulullah tentang perkara ini untuk aku. Asim pun bertanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi Rasulullah tidak suka soalan-soalan itu. Baginda mencela soalan-soalan itu sehingga terasa berat kepada Asim apa yang didengarnya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila Asim pulang kepada keluarganya, kepada istrinya ataupun keluarganya, Uwaimir datang kepadanya. Dia bertanya, wahai Asim, madza qala laka? Apa Rasulullah kata kepadamu? Asim berkata kepada Uwaimir, engkau tidak membawa sesuatu yang baik kepadaku. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak suka soalan yang aku tanyakan baginda itu. Uwaimir berkata, tidak, demi Allah aku tidak akan berhenti, aku akan bertanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang perkara ini. Uwaimir pun pergi hingga sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di tengah-tengah orang ramai. Dia berkata, wahai Rasulullah, apa katamu tentang seseorang yang mendapati ada lelaki lain bersama istrinya? Adakah dia boleh membunuhnya, ataupun adakah dia akan membunuhnya? Nanti mereka akan membunuhnya, kamu akan membunuhnya, atau bagaimana seharusnya dia lakukan? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun bersabda, sesungguhnya telah turun, jadi wahyu berhubung dengan engkau dan berhubung dengan istrimu itu. Pergilah, engkau bawakannya kemari. Sahal berkata, maka mereka berdua pun saling berlaknat, saling melaknatkan. Aku di antara orang ramai yang ada dekat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila mereka berdua selesai, yakni daripada berli'an, Uwaimir berkata, dustalah aku terhadapnya wahai Rasulullah kalau aku masih memegangnya. Dia pun menceraikannya dengan 3 cerai, 3 talak, sebelum lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruhnya, yakni apa-apa. Ibnu Syihab berkata, itulah yang menjadi sunnah di antara 2 orang yang berli'an. Seterusnya dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan lagi. Cuma dia kata dalam hadis ni super dengan hadis Malik juga. Cuma dalam ni dia ada idraj itu. Dalam hadis itu kata-katanya wa kana firaquhu iyyaha ba'du. Perpisahannya dengan istrinya itu kemudiannya menjadi sunnah, menjadi ikutan berhubung dengan 2 pihak ataupun 2 orang suami isteri yang berli'an. Wazada fihi, dan dalam hadis itu dia ada menambahkan, ni hadis riwayat ni lah. Qala, dia kata Sahal berkata, istrinya itu sedang mengandung pada ketika itu. Fakana ibnuha, kemudiannya anaknya dipanggil ataupun dinisbahkan, dihubungkan, dikaitkan dengan ibunya. Kemudian sunnah berlaku bahawa anaknya boleh mewarisinya dan ibunya boleh mewarisi anaknya, apa yang telah ditentukan oleh Allah, yakni untuk masing-masing, untuknya, yakni untuk ibunya itu. Seterusnya riwayat daripada Ibnu Syihab tentang 2 orang yang berli'an, wa anis sunnah fihima, dan berhubung dengan sunnah tentang 2 orang yang berli'an ini. An hadis Sahal bin Sa'ad, yakni dari hadis Sahal bin Sa'ad, yaitu saudara kepada Bani Sa'idah, bahawa ada seorang lelaki Ansar pergi kepada Nabi SAW. Dia berkata, wahai Rasulullah,
Apa katamu? Atau bagaimana kalau seseorang mendapati istrinya, bersama istrinya ada lelaki, yakni lelaki lainlah. Wa dzakara al-hadis, beliau menyebutkan hadis itu dengan kisahnya. Wa zada, dalam hadis itu dia menambah, yakni perawi ini menambah, fatala'ana fil masjid, mereka berdua saling berli'an dalam masjid. Itu ada tambahan itu, dalam masjid. Wa ana syahidun, saya menyaksikan yakni peristiwa itu. Wa qala fil hadis, dan di dalam hadis dia ni perawi ini dalam isnad ini dia kata orang itu menceraikan istrinya 3 cerai sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruhnya. Fa faraqaha 'inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia memisahkannya di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Dzakumut tafriq baina kulli mutala'inain." Itulah cara perpisahan di antara dua pihak yang berli'an, dua suami isteri yang berli'an. Seterusnya diriwayatkan dari Sa'id bin Jubair, beliau berkata, pernah aku ditanya tentang 2 orang yang berli'an, yakni 2 suami isteri yang berli'an di zaman pemerintahan Mus'ab, adakah mereka perlu dipisahkan? Qala, Sa'id bin Jubair berkata, saya tidak tahu apa saya nak jawab. Saya tidak tahu apa saya nak jawab. Saya pun pergi ke rumah Ibnu Umar di Mekah. Saya pun berkata kepada hambanya, minta izin untuk saya, yakni dengan Abdullah bin Umar. Qala, hambanya itu berkata dia sedang tidur tengah hari. Dia sedang tidur, yakni pada waktu tengah hari. Dia pun mendengar suaraku, yakni Ibnu Umar dengar suaraku. Dia kata, Ibnu Jubair kau tu? Saya berkata, ya. Dia kata, masuklah. Fa wallah, tentu sekali, demi Allah, tentulah ada sesuatu hajat yang besar yang membawa engkau datang pada waktu ini. Fadakhaltu, saya pun masuk ke dalam rumahnya lah. Fa idza huwa, saya dapati muftarishun bardha'atan, dia sedang berbaring. Dia sedang berbaring dengan berlapikkan kain yang diletakkan sebagai pelapik di atas belakang unta. Itu bardha'ah, kain pelapik di atas belakang unta. Jadi dia duduk berbaring di atas pelapik itulah. Mutawassidun wisadatan hashwuha lif, dengan berbantalkan sebiji bantal yang mana isinya itu adalah rumput-rumput kering. Qultu Aba Abdurrahman, saya berkata, wahai Aba Abdurrahman, 2 orang suami isteri yang berli'an, adakah dipisahkan di antara mereka berdua? Dia berkata, Ibnu Umar kata, subhanallah, memanglah. Sesungguhnya orang yang mula-mula bertanya tentang perkara ini ialah Fulan bin Fulan. Dia berkata, wahai Rasulullah, bagaimana kalau seseorang mendapati istrinya melakukan sesuatu perbuatan yang keji, yakni berzinalah, apa harus dilakukannya? Kalau dia bercakap, berarti dia bercakap dengan suatu perkara yang besar, berarti dia bercakap satu perkara yang besar. Kalau dia diam, dia diam seperti itu juga, yakni di atas perkara yang besar. Qala, perawi berkata, Nabi SAW diam. Baginda tidak menjawab apa-apa kepada orang itu. Setelah falamma kana ba'da dhalik, selepas itu orang itu datang lagi kepada Nabi SAW. Faqala, innal ladzi sa'altuka anhu qad ibtulitu bihi. Orang itu berkata, orang yang aku tanya tentang dia tadi sebelum ini, sebenarnya akulah yang telah teruji dengan peristiwa itu. Orang yang aku tanya bagi pihak dia sebelum ini, aku kata, bagaimana kalau satu orang bertemu ada orang lain dengan isteri dia? Orang itu akulah, maksudnya. Qad ibtulitu bihi. Fa anzalallahu azza wa jalla, maka Allah menurunkan ayat-ayat, beberapa ayat dalam surah An-Nur. Walladzina yarmuna azwajahum fatalahunna alaihi. Nabi SAW membacakan ayat-ayat itu kepadanya. Baginda menasihatinya
dan memberi peringatan kepadanya